Assalamualaikum, hari ini anda bersama saya lagi dalam tips mudahnya bertani. Hari ini saya akan tunjukkan cara untuk kita tanam balik pokok ros Jepun. Pokok ros Jepun ni semua tahu kan, senang sangat nak tanam sebenarnya. Tapi ada yang tak tahu, ada yang takut-takut nak tanam. Sebenarnya senang je, kalau kita jumpa kat mana-mana ros Jepun ni, kita patahkan je. Lepas tu kita dah boleh terus cocok. Tapi kali ni sebabkan kita orang, disebabkan kami hari tu tak ada tanah, saya rendam dulu. So bila dia dah keluar akar macam ni, kita boleh tanamlah pokok kita. So dekat sini saya nak bagi tahu pokok ros Jepun ni dia perlukan tanah yang berpasir. So kita kena ada tanah yang banyak pasir. Jangan tanah yang banyak tanah liat apa semua tu, gunakan tanah yang berpasir. Beli dekat nursery pun ada jual biasanya. So di sini saya ada sediakan tanah yang berpasir dan saya dah campur dengan sedikit baja Milagro. Sikit saja kalau untuk pasu besar ni, dalam satu sudu kecil dah digaul siap dengan tanah. Okey, sebelum saya nak tanam, tunjukkan cara macam mana nak tanam pokok ni, senang je. Mula-mula saya nak tutup dulu sebab pasu-pasu ni ada lubang kat bawah. Besar sangat lubang ni kalau kita biarkan, so nanti air akan terus jatuh ke bawah, dia tak akan serap ke tanah. So kita tutup dulu dengan batu-batu kecil. Okey, lepas tu saya guna ni ya. Kita buat sendiri shovel DIY daripada botol-botol minuman. Masukkan je tanah. Okey, lepas tu kalau kita nak tambah sedikit tanah, kita boleh tambah sikit lagi untuk pastikan yang akar-akar dia akan tertutup. Okey, selepas itu saya ingatkan ya, ros Jepun ni dia perlukan cahaya matahari yang banyak. So, kalau boleh letak di tempat yang bercahaya lah, yang kena cahaya matahari. Kalau kita nak letak dalam rumah pun boleh, tapi pastikan dia akan dapat cahaya matahari secukupnya dalam satu hari. Contohnya pagi tu kita letak dulu dia dekat luar bagi dia kena cahaya matahari. Okey, dan lagi satu, ros Jepun ni dia tak perlu banyak air. Dia, kalau hari tu hujan ke apa ke, anda semua tak payah nak siram pokok lah kalau hujan sentiasa hari tu. So setakat ini perkongsian saya. Terima kasih. Jumpa lagi.